Taiping bakal dijadikan hos bagi aktiviti pelancongan pemerhatian burung atau bird watching di Perak. Inisiatif dilakukan selepas melihat acara itu mendapat sambutan yang menggalakkan dengan kehadiran pelbagai burung di sekitar Bandar Warisan berkenaan. Menurut Esko Perak, Datuk Noli Ashilin Muhammad Razi, antara tarikan utama sepasang burung hood-hood yang buat kali kedua menjadikan Taman Tasik Taiping sebagai tempat pembiakan. Perkara itu amat jarang berlaku sekaligus mendapat tumpuan peminat burung tempatan. Pihaknya merancang untuk menjadikan aktiviti pemerhatian burung hijrah sebagai acara tahunan yang diletakkan di dalam kalender pelancongan Perak peringkat antarabangsa. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis penutupan Taiping Bird Week 2021 semalam. Terdapat pelbagai burung yang unik di Taman Tasik Taiping dan Bukit Larut iaitu Enggang Badak, Bayanuri dan Bangau Kendi.